Okay, hi. So motor cek tangga dah sampai masanya untuk kita servis, okay? So jom kita servis. Korang boleh tengok meter cek tangga eh. Sekarang dah 44,722.7. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita nak bawa motor ni pergi ke Honda Center untuk kita servis minyak enjin dia, okay? Alright, tapi cik tangga nak tunjuk sesuatu kat korang. Kita ada masalah bahagian hadapan eh, brake bahagian hadapan. Jom cik tangga tunjuk kat korang. Okay, right. Sekarang ni cik tangga nak tunjuk kat korang masalah bahagian hadapan ni eh. So jom cik tangga tunjuk kat korang. Ni kita tak masuk gear eh. Faham tak eh? Cik tangga just tolak pakai kaki. Nampak? Brake kita macam tak berapa cantik lah depan ni. Okay, bila kita brake dia macam berjalan sikit. Mungkin dah tiba masanya untuk kita tukar brake pad lah. Okay, nampak? Dia macam dah tak berapa makan sangat. Alright, so hari ni kita akan pergi tukar brake pad dia. Alright, okay, jom kita pergi. Okay, cik tangga dah sampai bawa motor kita dekat Honda sini. Senyu motor, okay? Alright, sekejap lagi kita tengok-tengok lah. Terima kasih kita bawa motor kita masuk dalam, okay? Alright, selamat. Okay, kalau korang nak tengok ni buku servis cik tangga eh. Okay, so dah nak habis eh. Patutnya kita kena bawa time 41 hari tu. Tapi kita tak sempat, busy, kerja off station. So sekarang ni kita akan servis kat sini lah. Mileage 44,000, okay? Alright, so kita tunggu dia orang panggil lah. Okay, so motor kita dah naik atas deck eh. So hari ni kita nak buat servis minyak hitam, spark plug dengan air filter. Okay, dengan sekali kita nak tukar brake pad. Okay, brake pad Honda eh. Alright, dekat bahagian hadapan. So berapa barang? Brake pad, spark plug, air filter, minyak hitam. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Okay, terbaik. Okay, sekarang ni dalam proses untuk buang minyak hitam lah. Okay, dia tengah buang minyak hitam. Macam biasalah, kita masih guna minyak hitam BSH eh. Lepas tu kita akan tukar spark plug, kita akan tukar air filter, kemudian kita tukar brake pad. Tapi brake pad tu kita beli sendirilah, kita minta diorang pasangkan. Okay, alright. Nanti dah settle semua, jangan risau. Cik tangga akan share dekat korang berapa total harga untuk hari ni. Okay. Okay, so hari ni kita akan tukar minyak hitam, spark plug, air filter. Lepas tu kita minta dia tolong tukar brake pad. Okay, 4 barang. Tapi macam biasalah, dia dah buang minyak hitam. Lepas tu dia check kita punya rantai lah. Lepas tu nanti dia check juga tekanan angin tayar kita. Okay. Alright, so kita tak boleh duduk dekat dalamnya. Okay, sebab motor kita tak dapat deck yang pertama. Kita dapat deck yang nombor 2. Tapi tak apa, motor kita komen dah start buat lah. Alright. Okay, so hari ni hari Sabtu, cik tangga datang lepas habis kerja. So agak ramai jugalah motor-motor yang datang untuk servis kat sini. Tapi cik tangga difahamkan hari Sabtu last call pukul 5.30 petang. So kalau korang yang masih belum servis motor, masih sempat lagi untuk datang kat kedai ni. Okay, jangan biarkan motor ni tidak servis. Alright, sebab nanti semakin lambat anda servis, semakin cepat barang akan rosak. Minyak hitam akan kering lah. So jangan jadikan motor anda tu satu jentera yang kita guna tanpa maintenance. Okay, so nanti kalau kita ada kelapangan, cik tangga masuk untuk curi-curi rakyat untuk tunjuk kat korang. Okay, part-part yang cik tangga tu. Okay, sekarang ni proses dia nak masukkan minyak hitam kita eh. Sebab kat bawah ni, ni minyak hitam kita lah. Sepatutnya servis 41, tapi dah delay 44 mileage untuk kita servis. Okay, macam biasa dia masukkan satu botol. Alhamdulillah. Okay.
Lepas tu barulah yang bottle spare ni dia sukat lah. Okay. Okay, cun-cun. Lepas tu barulah dia tuang. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, terbaik. Okay, korang tengok minyak betapa hitamnya. Tapi tak apa, hari ni kita free, kita servis. Jangan tak servis, okay? Alright. Okay, sekarang ni proses dia nak buka cover bahagian belah kanan sebab dia nak tukar spark plug. Okay, sebab motor Honda RS150 V2 ni kalau nak tukar spark plug memang kena buka cover set. Alhamdulillah. So kena dismantle dia punya soket. Okay, lepas tu motor kita dah nampak macam barai kan. Okay, kemudian nanti dia ambil tool khas dia untuk buka lah kita punya spark plug. Okay, tu dalam proses nak buka lah tu spark plug kita. Memang agak susah sikit lah. Tapi kalau korang memang kaki repair motor, insyaAllah boleh. Tapi macam cik tangga tak pandai sangat nak tukar sendiri. Lagipun motor ni memang tangan-tangan pomen saja yang boleh pegang motor cik tangga. Okay. Okay, sekarang proses nak cabut spark plug lah. Okay. Alright. Okay, dah longgar. Lepas tu korang boleh pusing lah pakai tangan. Tunggu sekejap eh. Okay, ni spark plug kita, tak kisahlah okey ataupun tidak. So sampai masa, sampai mileage, kita kena tukar spark plug ni, okay? Alright. Okay, ni brand yang kita pakai lah, NGK. Sekarang proses nak masukkan balik spark plug kita. Pusing dulu guna tangan, kemudian baru kita pakai tool khas. Okay, alright, terbaik. Okay, sekarang proses kita nak tukar air filter dekat atas ni lah. So korang kena buka lah screw dia. Okay. Tu dia. Korang boleh lihat. Apa? Hitam kan? So ni pun ada sure rambut dia. So ni abang ni tengah buka lah filter yang baru. Nampak yang baru cantik eh. Okay. Pasang je. Alhamdulillah. Korang boleh lihat. Ni air filter yang lama eh. Apa? Hitam. Okay. Lepas tu terus dia pasang balik cover dia. Buka skru. Ada berapa? Empat. Empat skru. So dia ketatkan lah. Right. So air filter dah tukar, spark plug dah tukar, minyak hitam dah tukar. Lagi satu barang belum tukar. Okay. Tapi tak apa, kita ketatkan dulu skru. Okay. Okay, sekarang proses untuk tukar brake pad kita eh. So cik tangga pun ni first time eh. First time untuk tukar brake pad harapan. Brake pad belakang pun belum pernah lagi. Okay, ini first time. So nak tengok jugalah betul ke dah nipis. So sekejap lagi dia keluarkan. So kita minta lah. Alright. Betul lah nipis. Dah lagi berapa persen ni? 10 sajalah. Dalam 10% lah. Korang boleh lihat dia cakap dalam 10% saja. Tak pernah tukar eh. Nipis ni. Korang tengok. Tapi tak apalah. Okey, hari ni kita tukar. Sebab tu bila kita break, dia berjalan sedikit sebab tinggal 10% saja. Okey, alright. So bagi dia tukar dululah. Okey, kalau korang nak lihat, inilah brake pad original eh. Yang cik tangga pegang ni. Ni original punya. Okay,
Ah, brake pad ni hanya boleh berjalan sampai 44,000 saja. Ah, cik tangga test lah. Okey. Lepas tu kita beli brake pad ni. Okey. Kau boleh lihat ni brake pad dia. Ha, ni belakang dia. Okey. So kejap lagi dia akan tukar kat kita dengan brake pad depan. Okey. Alright, terbaik. Okey, so jom kita test. You try. You see? Okey. Dah, tune lah. Cantik. Alright. Terbaik lah. Okey. So sekarang ni, jadi diturunkan motor kita daripada deck ni. Kemudian kita pergi bayar. Okey, nanti dah siap. Dia akan tampal lah. Dia akan tunjuk last service bila, next service bila. Next service kita 46 lah. 46,727. Kilometer kita akan datang kat sini. Dijangka 17 hari bulan 12. Tapi tengok atas penggunaan cik tangga lah bawa motor ni. Okay, alright. So, jom kita pergi bayar. Okay, nanti dia akan tick lah apa barang kita dah tukar. Okay, lepas tu kat sini pun ada lah. Dia tick semua. Dia check lah. Okay, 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 okay. Lepas tu kita bawa benda ni. Kita nak pergi bayar. Kita nak pergi jumpa bos Thomas. Mana tahu dapat diskaun ke. Okay. Gurau je, gurau je. Okay, jom. Okay, macam biasalah kalau cik tangga tukar-tukar part dekat sini, servis motor dekat sini, cik tangga takkan sorok harga. Okay, korang boleh lihat harga dia, minyak 52, air filter 38, spark plug 28, total-total 118. Dia bagi kita diskaun tukar brake pad percuma. Okay, alright. So, jom kita pergi dekat motor kita. Okay korang. Okey, kalau korang suka video yang Cik Tangga buat ni, korang boleh share video Cik Tangga ni dekat kawan dan keluarga. Dan jangan lupa korang like, komen dan subscribe. Okey, terima kasih.